Jangan sampai demonstrasi besar-besaran bahasakan kerajaan. Serentak dengan pemansuhan subsidi minyak masak tulen botol 2 hingga 5kg bermula 1 Julai lalu, bekalan minyak masak paket 1kg yang subsidi-nya masih diteruskan kerajaan semakin sukar diperoleh di pasaran bahkan mengundang kemarahan orang ramai apabila minyak masak bersubsidi negara boleh dibeli secara terbuka di selatan Thailand antaranya di Naratiwat Sungai Golok Weng dan Sungai Padi tanpa dihadkan pembeliannya. Malah isu kenaikan harga barang harian yang kian menjeruk ketika ini menambahkan lagi derita dan menimbulkan rasa panas hati rakyat jelata. Timbalan Presiden Parti Amanah Negara, Amanah Datuk Seri Salahuddin Ayub mengingatkan bahawa perhimpunan aman secara besar-besaran akan diadakan jika kerajaan tidak serius menangani masalah kenaikan harga barang dan isu bekalan minyak masak. Naib Presiden Pakatan Harapan PH itu menegaskan bahawa masalah bekalan minyak masak paket yang sangat tidak mencukupi memberi kesan besar kepada ekonomi rakyat khususnya golongan B40. Bekas Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani MOA itu berkata demikian selepas meninjau beberapa pasaraya dan kedai runcit di Parlimen Kota Raja Kelang semalam bersama pengarah Biro Mobilisasi Amanah Nasional Muhammad Sani Hamzan. Ada yang pelik, satu kedai itu meletakkan syarat iaitu kena beli barangan dalam nilai RM20 barulah dapat beli satu paket minyak masak. Saya harap pihak kementerian mengambil tindakan sewajarnya dan saya bersama Biro Mobilisasi Amanah akan terus memantau isu rakyat ini, katanya dalam sidang media. Mula selanjut, Salahuddin berharap kerajaan dalam tempoh terdekat ini benar-benar tampil menangani isu kenaikan harga barangan dan menangani masalah bekalan minyak masak. Kita tetap akan mengadakan perhimpunan aman kerana bahasa perhimpunan aman sahaja yang mampu membuatkan kerajaan hari ini sedar. Kita harap rakyat bersama dalam isu memperjuangkan harga barang yang sedang melanda negara kita. Jika kerajaan Ismail Sabri tidak serius, maka himpunan aman besar-besaran di jalan raya akan diadakan. Ingat, Bersih pernah mengadakan lima kali siri perhimpunan untuk rakyat mendapatkan pilihan raya yang adil dan bersih bukan mereka nak tunjuk handal atau samsung tetapi untuk mewakili rakyat marhin yang miskin dan sengsara dengan kosar hidup yang dicipta oleh kerajaan keluarga Malaysia ini ingat kesengsaraan kemiskinan dan kepapaan hidup rakyat boleh mendorong kepada kesengsaraan sakit mental jenayah persundalan dan pelbagai perlakuan buruk yang tidak diingini. Contoh yang paling dekat yang sedang tular sekarang ini, seorang suri rumah yang didapati bersalah mencuri dua paket Milo bernilai RM73 pada Mei lalu dihukum penjara 14 bulan. Ahli Parlimen Kuala Selangor, Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad merayu kepada Jabatan Peguam Negara AG untuk menzahirkan belas kasihan dengan segera membatalkan hukuman itu. Hukuman penjara itu bukanlah keadilan sebenar yang patut dikenakan kepada wanita berkenaan dan mahkamah perlu mengkaji semula hukuman yang dijatuhkan. Menurut Zulkifli biarpun tertuduh berusia 43 tahun itu dilaporkan sebagai pesalah berulang dan juga seorang penagih, namun kes ini wajar dipertimbangkan bukan dengan hukuman penjara semata-mata. Sebaliknya beliau yang juga bekas menteri kesihatan itu menegaskan wanita tersebut perlu dibantu untuk keluar daripada perangkap kemiskinan dan kesengsaraan hidup yang berpanjangan. Keadilan yang dilaksanakan dalam kes ini jelas sekali kekurangan nilai kemanusiaan terutamanya kepada masyarakat umum yang sedang berdepan dengan isu sara hidup sehinggakan ramai yang kini hanya mampu kais pagi, makan pagi. Kais petang, makan petang. Terdapat juga golongan yang terpaksa mengemis untuk sesuap nasi dan ada juga yang terpaksa mencuri. Tegas beliau, sesungguhnya percayalah ia bukanlah keadilan yang sebenar untuk menghukum tertuduh dalam kes Tin Milo ini dengan hukuman berat. Sebaliknya keadilan yang sebenarnya menuntut untuk peluang diberikan kepada mereka yang jelas hanya sekadar ingin mengalas perut. Kebajikan anak-anak anak wanita berkenaan perlu dibela dan dilindungi supaya mereka berpeluang bebas daripada kitaran ganas tekanan derita hidup seperti ini bukan cakap kosong atau sembang kedai kopi yang mentega darah duit rakyat berbilion ringgit didapati bersalah di mahkamah masih berkeliaran bebas ke sana sini malah diangkat sebagai pendebat untuk berbicara tentang masa depan negara rakyat yang miskin hidup berbumbung angkasa kelabu berlantaikan bumi retak seribu terpaksa menelan semua kepahitan ini undang-undang antara dua darjat di Malaysia satu realiti